بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه wa man sar ala nahdih wahtada bihadihi wastanna bi sunnati layumiddin amma ba'du muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu sekalian alhamdulillah pada hari ini 6 hari bulan rajab 45 18124 kita teruskan pengajian kita dalam kitab al azkarun nawawiyah Al-Azkarun Nawawi kita masih lagi dalam bab al-musafahah, bab salam. Di hujung bab, hujung bab salam tengok hadis nombor Arab punya nombor 752. Yang Melayu punya muka surat 483 bab 11 keutamaan mengunjungi saudara seakidah dan orang-orang soleh Uh, tajuk dia nya kelebihan kita pergi ziarah orang mukmin orang yang beriman orang soleh jiran tetangga sanak saudara Gak apa lagi saing sahabat ha teman taulan itu dia panggil perkataan seerti ya mengaji kau seerti ngaji nak ambil SPM belah mana nah, nah itu dia panggil perkataan seerti maknanya kawan, taulan, teman, friend. Ha, oh, ini kata tambah orang putih sekali lagi. Ya. Baik. Tengok kita. Qala al nawawi rahimahullahu taala faslun yustahabbu istihbaban mutaakkidan ziyarat as-salihin wal ikhwan wal jiran wal asdiqa wal aqarib ila Kata Nawawi yustahabu istihbaban mutaakkidan maknanya sangat-sangat dianjurkan digalakkan agar kita berkunjung menziarahi berkunjung makna menziarahi orang-orang soleh ha kita pergi jer orang soleh tok guru kita ke tok syekh kita ke orang baik-baik tok imam kita ke kita pergi ziarah dia dan uh, wal ikhwan saudara-saudara kita adik-beradik -adik kita anak-anak kena pergi ziarah jiran tetangga uh, jiran jiran kita kena pergi ziarah wal asdiqa kawan-kawan teman-teman wal aqarib kaum kerabat jadi kita kena pergi ziarah semua orang lah yang pentingnya kena ada program ziarah Ziarah siapa? Ziarah keluarga, anak-anak kita. Serta menghormati dan melakukan kebaikan kepada mereka. Kita pergi ziarah tu tujuan apa? Tujuan nak hormat kepada mereka dan albir buat baik wasilah. Ha, tulis itu. Dia, dia tak sebut sini. Dan hubungi mereka yang sudah lama terputus silah tu maknanya kita hubung lama putus hey, kita tak pergi ziarah orang ini, ini lama setahun dah kita pergi ziarah mu jangan kira nak pergi ziarah orang tu dia mari rumah awak ke tidak jangan duduk kira setengah orang ni dia panggil membalas kunjungan faham mana orang mari rumah kita kita pergi rumah dia itu dia panggil apa membalas kunjungan tapi yang afdalnya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam al-wasil al-wasil ni makna kita hubungi silaturrahim dengan anak anak kita dengan keluarga kita yang terputus hubungan kita pergi dia tak mari rumah kita kita pergi cari dia itu yang terbaik kita lah ni balik pula tak ah tak sogi rumah dia dia tak mari rumah kita dia panggil membalas dendam itu Nah, balas dendam. Mana kalau kita pergi rumah orang yang mai rumah kita, itu membalas kunjungan. Yang afdalnya apa? Mana pensi mun tak pergi. Yang afdalnya menghubungi apabila putus hubungan. Ah itu yang yang afdal. Maknanya kita kata, "Eh, kita ni mak saudara kita ada orang? Mak saudara apa orang ada?" 10 orang. 9 orang. 20 orang contohnya. Nah, lah hak mana hak kita tak jumpa lama dengan dia. Ha kita pun senarai balik minggu ni bulan ni gi ziarah orang ni. Bulan depan ziarah orang ni. Jadi kita kena ambil ratib. Mana gi ziarah lah orang panggil orang baik. Sepatutnya ha dengan ni tulis SOP ziarah. Ha. Eh tulis tapi SOP ziarah mana adat ziarah. Kita nak ziarah orang ni jangan buat serabut orang. Adat dia macam mana? Ha? Tata caranya berbeza-beza bergantung kepada keadaan dan suasana mereka. Ha, ni kalau dia sakit, kita pergi ziarah cara ziarah orang sakit. kalau dia sehat, cara orang sehat. Itu dia panggil berbeza suasana dan keadaan. Oh, kita baru dapat maklumat. Orang ni happy dia boleh cucu kalau boleh cici baru, boleh anak. Kita pergi zerah, cara bawa hadiah, orang okay, boleh cucu. Allahu Akbar, keluarga kita tu ditimpa musibah. Anak dia kena langgar ke basikal contohnya. Nah. Patah tiga. Ha, lagi <laughs> ke basikal patah tiga. Nah, contohlah jadikan. Kita pergi zerah, orang okay, sakit. Jadi kena setiap, pasal tu dia kata, biaktilah fi Ahwal wal maratib Mana kita kena kita tengok keadaan Apa yang sesuai Satu Dengan cara keadaan mereka Sepatutnya kunjungan sebut dilakukan dengan cara yang mereka suka Kita tanya dia Kita nak pergi ziarah ni Bila waktu uh, lapang dia kata mari lepas asar lah, lepas solat asar, elok. Mari lepas maghrib ke, mari lepas subuh ke, kita kita ambil masa dengan dia pada waktu yang tepat. Ha, tapi ingat molek lah, kalau kita dah janji dengan orang nak pergi ziarah pada pukul sekian, mu jangan buat perangah. Janji nak pergi pagi, dia pergi gelak kali apa pagi. pagi. Ha, itu dia panggil buat perangah, menyusahkan tua rumah. Dia berapa kali panah dah makan Orang nak mari pagi, orang sedia nasi berlauk, betul. Ha, kalau kata nak mari tengah hari, baru nasi mandi. Nah, ha, kalau mari petai, mikuah, contohlah kita tahu. Goreng pisang, Maksudnya, kita nak sedia menu pun kita tengok suasana yang sesuai. Ni ada setengah orang ni bahasa jenis pelik. Talipo pagi lagi. Saya nak zairah ustaz ni. Ah oh, boleh. Ada rumah ke tu? Ada. Kita pun tunggu tak gimana. Wei, pas tengah hari tak mari lagi. Mari petang gelap dah. Duk cacar dekat pintu, maaf dah. Lorak ni. Pakai salai sini ya. Kata mu talipo aku pagi aku tak pergi klien hari ni tunggu mu ni kini kerja eh. Hari ini dipanggil tidak pop lagu tu pun. Tidak tidak ada tidak kena dengan adab. Kita nak pergi kita kena buat jadual. Pukul berapa nak pergi? Masa mana jangka sampai? Kalau kita kata janji pukul 10 sampai 10.30 tak ada masalah itu mungkin jalan jam. Ha. Itu perlu kena maklum. Contohnya air raya. Air raya ni daripada Kota Baru ke Kuala Krai ada kalanya sampai 4 jam. Ha. dia janji nak mari pukul 10, pukul 2.30 baru sampai. Ada juga jadi kita kena malu tu aku. Maaf deh. Kuala terlalu jam bahasa budak bahasa budak jam gila sekarang. Ha, jam gila bukan. <laughs> nah. Bah. Kita pun tanya dia. Sheikh kata pukul berapa sampai Sheikh? Mengena Sheikh. Nama dia Sheikh Wis. Ha, membuka Sheikh Wis tanya, "Woi, pukul 3 baru sampai." Ah. Jadi kita maknanya kena interaksi, kena ada komunikasi dengan orang yang kita nak pergi baru dia selesai, tidak menyusahkan orang. Insya-Allah. Ini ada ada yang perlu kita belajar ha, lagi, apa lagi? Kita kena pergi waktu yang dia suka pada waktu yang tidak menyusahkan dia. Yang pergi waktu dia susah. Macam kalau orang sakit. Kalau orang sakit, kita kena duduk sekejap je, jangan duduk lama. Ha, jangan duduk lama. Dia orang sakit ni dia tak selesa. Tak. Dia nak berehat. Jadi kalau kita cuma ada juga kadang-kadang orang sakit ni dia suka kalau kawan dia hok dia rapat dengan dia mari, dia suka Hai, kita nak balik dah ai ha, duduk lagi Allah tak dengar cerita lama ha, kita duduk nampak dia macam happy kita duduk ha, sabarlah sekejap orang panggil ambil hati dia kan ambil menghiburkan dia sikit tapi kalau kita pergi dia buat senyap apa khabar baik ubat makan ke dia tanya awak doktor ke tak ha. Mari tanya makan obat makan dah muda ketua ke tanya Ha. Mana ayat sakit sedikit dia panggil. Balik ah. Tak sedut lama tu tali tu dia tak dia tak selesa. Tapi kalau kita pergi tu ada setengah orang ni. Orang lain mari tak tak cakap. Bila kita pergi dia bercakap banyak. tapa anak dia mari larang. Abah selur dia bercakap. Kuat nyuk kecek ustaz mari tu. Ha. Kita pun mikir lain macam. Masa nak keluar, masa nak balik tu kita bagi tahu kepada keluarga dia jangan tinggal lama pelik tu kan pelik tu. dia dia tiba-tiba dia cakap lebih tu maknanya ada unsur-unsur nak wadak dia panggil nak bajak selamat tinggal tunggu lah, dua hari pahala tu mati nah itu kita kalau orang yang sakit kecek banyak tu duduk kat dia mana dia nak wadak kita nak nak ucap selamat tinggal tu hmm. Di mana kita kena belajar ilmu farasah tulis ilmu farasah ni ilmu kita tengok suasana orang nampak dia happy suka nampak dia tak suka macam dia nak berehat ya tak layan satu lagi kita jangan bawa orang yang dia tak suka pergi sekali dengan dia contohnya dalam dunia ni kita tahu dia dua orang ni clash tak apa baik mana kalau kita nak nak pergi damai kan tak apalah kita bawa tapi kalau kita nak pergi ziarah saja tak usah so bawa orang tu geng kita sebab dia tak akan cakap dia nak dia nak cakap dengan kita tapi dia serabut kawan dia seorang lagi tu jadi kita tak usah so. ada setengah kita kata kalau nak pergi ziarah orang sakit, eloknya jangan bawa tukar pemandi mayat. Ha. Atau Ataupun tukar gali kubur. Dia tengok, mari dah. Ha. Dia kata mari dah dia. Ha. Tak mati lagi ni mari dah tukar mandi mayat. Jadi dia, dia, jadi jadi panik pula ke. Tapi kalau tukar mandi tu kawan dia ahli masjid sekali tak ada masalah tu. Main, -main nak pergi ziarah pun. Ha. Dia kena belajarlah. Ada adab ziarah orang ni kena ada. Baik kata Syekh Nawawi rahimahullahu taala terdapat hadis-hadis dan asar atau nah, ini pelajar asar mana kata-kata sahabat ataupun dia yang dipetik daripada kata-kata salafus soleh di kalangan sahabat dan orang itu dulu dipanggil asar tentang perkara ini cukup banyak masyhur maknanya hadis hadis tentang ziarah orang ini sangat masyhur kelebihannya fadilatnya kerana itu Imam Nawawi kata aku nak ambil satu dua hadis je untuk peringatan bukan penjelasan sebab benda ni mungkin dalam bab adab ziarah nanti ada khas baiklah tengok kita punya hadis hadis 739 dalam kita arab 752 qala an-nawawi maruwinahu fi sahih muslim an abi hurairah radhiyallahu <tuh>. anhu kami riwayatkan dalam sahih Muslim daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam an rajulan zara akhalahu fi qaryatin ukhra Seorang so, pak cik ni dia berjalan nak pergi ziarah sahabat dia di kampung sebelah kampung lainlah mana dia berjalan jauh Fa arsadallahu taala ala madrajatihi malakan Ha, baik. Mien tu bagi atas dah. Malakan balik bagi atas lam. Allah hantar mari seorang malaikat. Eh, malaikat ni seorang ke seorang? Kalau seorang orang. Kalau malaikat. Orang juga. Seorang malaikat. Ha. Eh? Ramai Kalau jin kita kata seekor. Ke seorang juga. Ini bahasa. Mana cikgu, cikgu BM. Malaikat ni dia panggil orang ke apa? Satu malaikat. Nah. Allah hantar mari satu malaikat. Tengah jalan. Jadi malaikat dia duduk tunggu tengah jalan. Malaikat rupa orang lah. Kalau malaikat jumpa rupa hak sendiri dia, mati situ pakcik tu. Terkejut. Jadi malaikat ni biasanya dia rupa, rupa manusia. Falamma atai alta bila pak ni lalu dekat malaikat tadi yang rupa orang dia bertanya, "Aina turid?" Tuan mau ke mana tu? Nak pergi mana? Ha, dia pun jawab, "Uridu akhan fi hadhihi qaryah Dia kata saya nak pergi ziarah saudara sahabat aku di kampus belah tu. Aku nak pergi ziarah sahabat aku. Qal, malaikat bertanya. Dia tak tahu malaikat, dia ingat orang biasa ja. Ya? Hal min ni'matin Dia ada buat sesuatu nikmat kebaikan pada mu ke siapa nak mu muzair, nak dia tu sebab dia buat baik ke awak ke dia bagi projek kamu, ke dia bagi bagi apa-apa ke la tak ada ghaira anni ahbabtuhu ta'ala aku hanya menyayangi dia kan Allah dia seorang muslim dia orang baik dia orang juru orang soleh aku nak pergi ziarah dia kan Allah subhanallah besar tak besar saya? orang kan Allah tapi kalau kita pergi ziarah sebab pocik ni suka widuit kita pergi ziarah sebab dia orang besar, boleh projek. Ah itu lain. Ni kita pergi ziarah semata-mata fi filah. Qal malaikat pun memperkenalkan diri. Ah malaikat pengadil. Dia kata apa? Fa inni rasulullah ilaik. Tuan, saya ni utusan dari Allah. Allah hantar aku mari ke bumi untuk jumpa dengan awak bi anna Allah taala qad ahabbaka kama ahbabtau Allahu akbar Aku nak sampaikan kepada kamu bahawa Allah taala sayang kepada kamu sebagaimana kamu sayang kepada saudara kamu kerana Allah Besar ke tak besar? Alhamdulillah. Pak cik ni oh awak ni malaikat bukan orang tapi semata-mata kerana apa? kerana menyayangi dia kerana Allah maka Allah hantar malaikat untuk beritahu kepada kita uh, kita ni disayangi oleh Allah azza wajalla jadi kita pun kalau kita bersahabat berkawan biarlah kerana kerana apa kerana Allah sebab dia saudara kita dia adik-beradik -adik kita dia kerana dia muslim dia muslimah dia kawan kita kita gezer alhamdulillah besar kelebihan Ha, tengok dia punya huraian uh, perkataan dia. Kata mudrajatuhu tu oh maknanya jalan dia lah. Tak payah tak apalah ni. Makna tarub tarubbuha tarubbuha eng engkau jaga engkau pelihara seperti seorang memelihara anaknya. Ha jadi dia ni mana orang ni Pakcik Amonah Gizarah ni orang baik sangat dia ni. Nah, dia dia tolong awak ke? Dia kata dak dia tak tak bagi projek apa pun saja tapi dia saya gi dia sebab apa? Sebab sayang dia. Karena Allah Taala. maka kita itu baik. Satu lagi bila kita sayang kepada orang, kita kena bagi tahu kepada dia. Dengar ya, Ini dalam buku kita Perisa Muslim ada. Jadi kalau kita kata kita ni sayang kepada orang ni karena Allah kita kata uhibbuka fillah. Tulis itu. Uhibbuka fillah. Aku sayang mu ni kerana Allah. Jadi apa kita nak jawab? Ha. Apa nak jawab? Bisa muslim ada tinggal dalam poket. Nah, ketinggalan dalam dada dah. Ingat hafal lah kau. Oh, alim sar. Ha. Alim gila. Alim apa ni? Kulit kita pun ni mana kalau orang kata ahab ahab apa ni uhibbuka fillah aku sayang mu kerana Allah kita pun jawab ahabbaka Allah Allah allazi ahbabtani fi Allah Taala sayang kepada mu sebab mu sayang kepada aku kan Allah. Jadi kita kena jawab. Sebab itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam bila dia duduk dengan sahabat-sahabat, bila Nabi nak ajar satu perkara seperti Nabi kita ajar kepada Sayyidina Muaz, ingat tak dalam dalam bacaan lepas solat. Baca apa? Allahumma a'inni ala zikrika wa wa husni ibadah. Nabi kata apa ke Muaz? Sebelum Nabi ajar doa, Nabi kata apa? Ya Muaz, inni uhibbuk. Eh Muaz, aku sayang padamu. Mu jangan tinggal doa apa ni? Baca zikir ni setiap kali lepas solat. Kita tinggal ke tak tinggal? Tak kata alhamdulillah. Ha, bermanfaatnya kak kuni kita ni, mana tidak? Sebab zikir doa yang maksur yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi kita dah dapat dah dapat amalkan kata alhamdulillah pelajar-pelajar kalau mau balik kapau jadi tu imam jangan tinggalkan zikir yang warid daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam hari ni zikir zikir hak nabi ni terpinggir terpinggir orang ambil hak dia hak dia reka sendiri pula ni lepas maya isya ni satu fenomena perhati tak kalau pergi balik kapau lepas maya isya dia zikir astaghfirullah amin alhamdulillah allazi nataqawala alhamdulillah alham al fatihah lepas tu bagi kertas baca surah al mul salah susunan eh. patutnya lepas solat kita baca zikir lepas maya dulu au bi baru kita nak sambung al mul sambunglah tapi hot ni pun tak baca gitu kafamat siapa dia suruh tukar format surah al mul jadi surah ba'da salatul isya Siapa dia suruh buat? Ada, mesti ada ada pelopor yang buat. Semalam mana kebetulan ada sahabat anak hantar orang hantar mari satu seminar yang dibuat di sebuah universiti. Sejarah zikir lepas solat mengikut manuskrip kitab Jawi lama. Dia sebutlah nama Syekh Fulan yang telah mereka susunan tu kita kata kalau kita tengok dalam kitab asal kitab kita fiqh mazhab syafi'i murni al-muhtaj ke nihayatul muhtaj ke apa kita hak mazhab syafi'i kata muktabar tu muktamad dalam mazhab semuanya zikir seperti yang saya bawa ni patut kita lihat ni nama dia zikir apa dalam kitab murni al-muhtaj nama kita nah, tapi rupanya ada sejarah dia di waktu manuskrip di alam Melayu banggolah kita kena pertahankan jati diri Melayu kita kata masya-Allah kita sebagai seorang muslim ahlus sunnah kita mempertahankan amalan kita mengikut sunnah Nabi jati diri kita duduk di mana jati diri amalan kita duduk di mana ikut sunnah bukan ikut manuskrip Melayu faham tak ingat inilah yang kita didik anak-anak kita tak ada lebih daripada itu tuan-tuan jangan takut lah ha, baiklah baik pak lagi kita ni? habis dah satu satu apa ni uh, kitab persama muslim uh, Maknanya kita boleh kata kalau kita sayang. Nabi kata ke Muaz, Muaz pasti tak akan tinggal baca doa baca doa ni. Tinggal kata. Nabi pegang tangan dia, Nabi kata ini uhibbuk. Kita pun bagi tahu kepada tuan-tuan dan puan-puan, bacalah zikir ni. Ha, oh, jadi sayanglah kita kepada pelajar semua. Mudah-mudahan kita tidak akan tinggal zikir yang diajar oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selawatlah sebut nama Nabi selawat banyak. Amalan ni ingat jumaat, ingat ingat selawat. Baik, mari kita tengok hadis yang kedua. Hadis yang seterusnya faslun fi istihbabi maaf satu, lagi hadis belum fi istihbabi Hadis 740 kami riwayatkan dalam kitab Sunan At-Tirmizi dalam Sunan At-Tirmizi dan Ibnu Majah daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu sebenarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam man ada maridun Ha dengar ni. ada de maridan siapa dia pergi ziarah orang sakit. Ha siapa dia sakit. Siapa dia sakit kita pergi ziarah. Keluarga kau ke, kawan kau guru kita ustaz kita ke siapa saja muslim termasuk orang kafir kalau sakit boleh pergi ziarah untuk kita dakwah dia ajak masuk Islam. Ha. Au akhan lahu fillah. Ataupun dia pergi, pergi ziarah orang sakit orang sehat saudara dia orang mukmin yang dia sayangkan Allah Taala. Trips... Ada kata ada kita? Ada. Orang kita sayangkan Allah ada. Kita nak pergi ziarah dia. Nak pergi. Apa dapat? Nada munadin Allah. Akan ada penyeru yang memanggil. Malaikatlah tu. Tibta wa taba mamshaka. Masya-Allah. Tibta wa taba engkau telah berbuat baik berperilaku baik engkau telah berjalan dengan langkah yang baik wa tabawwa'ta minal minal jannati manzilan engkau telah mengambil tempat dudukmu dalam syurga telah booking tempat dudukmu dalam syurga amin ya rabbal alamin suka tak suka nak gizarah kau ke tidak tengok ni kita keluar rumah nak geroh sakit ke tak sakit ke yang penting kita kan Allah Taala malaikat doakan tibta wa taba mamshaka wa tabaw wa tamanzila minal jannati manzila perjalananmu langkahan kamu langkah yang baik langkah baik langkah-langkah ni tak apa ni langkah ke masjid pasal itulah hana gurau ni gurau jangan suruh tulis lah di Malaysia ni banyak langkah ha bau ni langkah tu langkah ni macam-macam langkah ada kalau kita sebut ke orang kata main politik tak sebutlah. lah tak. yang kita nak anjurkan malam ni langkah ke masjid boleh kata tak boleh ha, ini langkah kita ni oh, ya. Abu Anas menjemput semua tuan-tuan melangkah ke masjid apabila azan dikumandangkan insyaAllah tidak ada polis yang mari siasat awak oh. tidak ada apa-apa oh, -apa mari siasat kalau langkah lain itu masalah ha, dah ya. jangan duduk langkah Langkah kita nyelangkah ke mana? Ke masjid. Ke mana? Bagi ziarah orang sakit. Ke mana lagi? Ziarah sahabat-sahabat yang kita sayangi. Tibta wa taba man syaka wa tabawwa minal jannati manzilah. Nak kata nak kita? Kalau nak malaikat doakan kepada kita, ya Allah kita melangkah ke masjid, langkah pergi ziarah orang sakit, langkah pergi membantu orang-orang yang orang memerlukan, kita kata itulah langkah yang terbaik. Alhamdulillah Habislah kita Hadis ni rawahu Termizi tulis sanak dia uh, Sahih Soheh Bishawahidihi Alhamdulillah Baik Mari kita pindah kepada tajuk lain pula Tajuk lain Faslun fi istihbabi talabil insan Min sahibihi salih An Ah, Ini baik perkara yang ke-12 anjuran meminta sahabatnya yang soleh agar sering berkunjung ke rumahnya kita jemput orang yang baik orang yang soleh mari rumah kita macam mana kita nak buat nak suruh soleh mari rumah kita payuh ke senang payuh payuh apa ya buat makan dia mari dia Ustaz kita sembelih kambing hari ni kepala kambing taruh kau ustaz dah tu Oh Allah. Pagi lagi kawan itu telai tiga biji. Ubat darah tinggi lah gitu. Nak kau mau palo. Contohlah. Tak syarat makan. Nah. Cuma bagaimana kita nak suruh orang orang soleh sentri mai rumah kita? Tadi jemput dia mari minum minum air makan teh orang, orang, kelapa, orang, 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 orang kampung kata mari makan teh rumah saya. Teh tak boleh makan. Orang minum air teh. Tapi istilah kampung dia panggil makan teh. Ah ha, makan masyhur dah makan lah ni. masyhur dah. Kalau tengok di kedai-kedai restoran, di kota baru banyak kedai, dia tulis makan Maknanya, mana terkedai makan lah. Jadi kita pun nak suruh orang soleh mari, panggil dia mari. Biar ada kerja sentiasa rumah kita tu mari. Tapi jangan beri kerja banyak. Ini setengah orang ni panggil, panggil Tok Guru mari murid. Me, Akbar. Dia punya senara kerja banyak. Penat. Penat ke tak penat? Ustaz jemput rumah saya tengah hari ni, boleh. Ustaz ni dia mudah orang panggil dia pergi. Mula-mula sampai tu cucu dia kenyah-kenyah duduk tiap ustaz tahnik lu. Oh tahnik kau tu lenyek buat Lepas-lepas tahnik, eh ada sejadah baru, bang bang ubat gegak lagi, bang. Kalau buka sejadah baru tu, Orang kapo dia nak buat gapo? Heh. Mau ajak tu. Nah, buka kita sujud wusni muka bang ubat gegak bang ubat ubat lepas Duduk lain mari eh. maya ajak pula dua kerja sudah maya ajak pung capok sejat tersebih pula tahlil dulu ustaz eh. tiga kerja sudah-sudah makan, ke. sudah-sudah tiga kerja keluar jamu laksa tengah hari kok kita kok ingat kau nasib mandi keluar tak oh ni pun tak pandai dia panggil tak pandai buat kira kita ajak pergi rumah orang jangan bikin kerja banyak. Kalau awak nak ajak makan, ajak makan dia. Ni kerja banyak. Makan ni tak kena minum pula. Nyanyo. Nyanyo tak ya. Ustaz pun telefon mula ke benda dia. Si Pewe nasi dingin tadi. Laksa tengah hari tak ada. Nah, ulu kan kau ni. Oi, kau kata ulu kan makan tu. Bola wei aku gurau kamu tu. Nak cerita yang mana suasana kadang-kadang masyarakat ni orang kampung dia tidak ada protokol sangat panggil waksu tak kena menu tak boleh juga lagi tu kita kena tengok tengah hari ni orang Malaysia ni dia makan apa makan nasi, kecuali dia ada mazhab baru nama dia keto kena ada mazhab keto keto ni dia tak makan nasi dia tak makan nasi dia tak minum air manis Ah, mazhab keto mu boleh ke keto aku nak ajak budak-budak gemuk-gemuk ni kita pergi mazhab keto sebulan aku ha ha mana Baik, jauh lari. Mai kita pergi kita kita pergi tajuk kita. Nah. Qala Nawawi fi istihbab talab al-insan min sahibihi salih an yazurahu wa an yukthira min ziyaratihi. Anjuran kita jemput ajak sahabat-sahabat kita orang yang baik-baik, orang yang soleh orang jauh-jauh ni supaya sentiasa berkunjung ke rumah kita. Ajak mari rumah kita. Mari. Dan banyaklah ziarah. Tengok hadis. Hadis 741. Kami riwayatkan dalam Sahih Bukhari daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu dia berkata, dia berkata Nabi SAW bertanya kepada Jibril. Ha. Nabi tanya Jibril, "Ma yamna'uka akthar mimma tazurana?" Tazurun. Tuan malaikat, ketua malaikat, Jibril ini ketua malaikat, apa yang halang tuan Untuk mengunjungi kami lebih banyak Daripada yang biasa yang kau kunjung Lama umur tak hari ni kenapa Nabi tanya mereka Fana zalat Maka turun ayat Quran ini Wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik Lahu ma bayna aydina <Sing> wa ma khalfana wa ma bayna zalik وما كان ربك نسيا dan tidaklah kami turun dia kata kami tak boleh turun main-main kecuali dengan perintah Tuhanmu Allah izin Allah suruh baru boleh turun saya tak boleh buat jadual sendiri kepunyaannya lah apa yang ada di hadapan kita segala perkara yang ada di belakang kita dan apa-apa yang antara keduanya Tidaklah Tuhanmu itu lupa tak tahu Tak Allah perintah kita turun eh, Malaikat turun baru dia boleh turun Kalau Tuhan tak perintah dia tak boleh turun ya, Itu dia panggil Maka Kalau orang baik Kita panggil dia mari rumah kita Mari rumah kita sentiasa Alhamdulillah tuan-tuan dan puan-puan Pasal -puan. itulah ada setengah orang ni Setengah orang ni Kalau kita pergi kuliah contohnya ha dia, dia booking siap lah dengan, dengan pihak masjid ha, kalau ustaz mari kuliah ni saya nak ajak minum makan di rumah saya ha, ada juga lagi tu kita tanya apa menyusah-nyusahnya buat mari masjid nasi bungkus boleh je tak boleh saya nak suruh ustaz pijak rumah saya sebulan sekali ada ada hamba Allah Taala yang beramal dengan hadis ni ha, dia. dia tahu kelebihan orang yang mari rumah dia dia ajak dia. Ha, kita kata jazahumullahu khairah. Allah Taala labui ke balasan yang baik kepada kepada ini. Cuma tulih itu jangan terlalu kerap ziarah. Jangan terlalu kerap acak berdoa jangan juga. Tengok suasanalah. Mana kalau sebulan sekali kita pergi kuliah di Ajad Bina itu bolehlah. Sebab ada kata-kata zur tulih itu. Zur ghibban. Tulih awak. Ya? Zur ghibban tazdad hubba. Coba kata-kata ni. Zur ghibba tazdad hubba. Muziarah sekali-sekala, jarang-jarang menambahkan ke, kecintaan kasih sayang. Tapi kalau mari sentiasa orang jadi tahu jadi macam tak ada, tak ada. Ni tak ada ego sangat. Mari sama dia tahu. No, dia buat apa dia balik. Jadi macam satu benda rutin ya. Tapi kalau kita pergi sekali-sekala ziarah, jadi ada nilai itu lebih tinggi. Zur Ghiban Boleh tulis apa? Zur Zai Ra Zur Ghiban Tazdad Hubba Ziarah sekali-sekala Menambahkan kasih sayang InsyaAllah Kita kena pandai lah Jangan duduk Pergi mohon minta kau diajak diajok Dia ajak dia ajak Dia ajak tak ajak pun Jangan duduk pergi Macam jangan buat apa Mereka kita Mereka tu Tak Zur Ghiban Tazdad Hubba Haa Pandai eh? Ya? Pandai tulis? Kau tak Baiklah, uh, tamatlah hadis kita ni. Kita ambil satu lagi. Masalah Tashmit tu, tasmidul atis. Awak nak tasmidul atis? doa kepada orang yang orang yang apa bersin tengok masalah bab yang ke-218 babu tashmitil atisi wa hukmi tathaub Isu yang ke-13 menjawab mendoakan orang yang bersin dan hukum menguruskan menguap. Dia bersih dengan menguap ni dekat-dekat kau -dekat jauh-jauh. Ya. Ha? Tak jauh. Bersih kau hidung. Kau kau mulut. Bersih ni hidung kau mulut. Eh? Ha? Dua-dua. Menguap. Muap mulut ke hidung? Ah ha, tak faham tak tahu. tak. tak. Nah, yang pentingnya dua hukum yang berdekatan. Bersih, Eh? menguap, wah, nganggo gitu loh. Jangan. Jadi kita belajar adab ni penting. Tengok hadis 742, qala nawawi rahimahullahu taala, kami riwayatkan dalam sahih Bukhari daripada Abu Hurairah, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna Allah taala yuhibbul utas wa yakrahu tasaub Allah Ta'ala suka bersin dan Allah benci menguap. Ah, oh, pasal apa? Dua-dua tu Tuhan buat belaka. Entar tak? Hey, bersin dengan menguap ni siapa dia tentukan? Allah. Tapi kenapa Tuhan suka bersin, benci dengan menguap? Pasal apa? Eh? Oh, ya wak boleh. Kalau tidak punya berdengung macam lebah mencari sarang ni. Mana? Bersin dengan apa? Tulis. Sebab bersin bila kita bersih, dia keluar bakteria. Kuman-kuman keluar. Nguak, tanda malas atau mengantuk. Tak? Orang okay, duduk kajar, duduk nguak. Wah, wah. Ha, tak bagus. Sebab tak suka. Benda-benda malas tu tak suka. Baik, apakah adab bersin? Tulis itu, adab bersin. Faizda atasa ahadukum wa hamidallaha ta'ala. Apabila seorang kamu bersin, Kemudian dia puji Allah. Dia kata alhamdulillah. Dia bersih. Peh. Alhamdulillah. Ha. Kan ala kulli muslimin sami'ahu an yaqul Menjadi satu tanggungjawab mana-mana orang muslim yang dengar dia bersin, dengar dia kata alhamdulillah, kita kena kata apa? Yarhamukallah. Semoga Allah Taala bagi rahmat padamu. Eh uh, orang okay. kata wak lalu. Boleh buat lalak Adam Nama apa pula ni Hawa Hawa Faiz ha, Mua bersih Baca Alhamdulillah Nak tengok dia jawab apa Kata ha. <laughs> Cepat Buat lakon dia tak faham Bunyi Alhamdulillah Kena bunyi Kata Jawab Ya Rahmukallah. Ha. Dia syarat dia, Orang bersin tu kena kata alhamdulillah yang kita dengar. Baru kita jawab, jawab apa? Ya. Kalau dia bersin dia tak kata. Dia bersin dia senyap, eh, tak tahu. Acu. Senyap. Mungus senyap juga. Taksa do doa dia sebab dia tidak tidak puji Allah. Itu syarat dia. Syarat SOP ya. Kita nak doakan orang bersin ni, biar dia doa, biar dia puji Allah dulu baru kita syarat. Karena itu bila kita bersin kita kena kata Alhamdulillah biar orang sebelah dengar Biar kawan kita dengar Baru dia boleh doakan Tengok ni Wa ammat <tuk> tasa'ub Ada pun menguap Fa huwa minas Itu Bisikan ataupun hasutan syaitan Syaitan mari Mari duk kita Kita pun mengatuk <tuk> Wah Menguap Fa iza tasa'aba <tangan> ahadukum fal yaruddahu masata'a kalau kamu nak menguak, kamu kena tolak menguak tu. Kalau boleh. Ha. Kalau kita kalau nak menguak, sama ada kita tutup jangan we menguak. Atap kita mulut tutup mulut jangan tenganga macam rima rima lapar, duduk tunggu mangsa gitu. luah ke? Eh? Tak boleh. Kalau ngangau luah tak tutup mulut ni siapa dia menguak? Eh? kucing. Oh kucing berhilang, la menguak. Ni, menguak nganti tidur. Adalah. Aku tengok udah-udah lebih kaya kucing setengah tu. Tidur macam gekon ada Kucing tidur kuat. Dia tidur tu tak apa. Dia garu habis di kerusi rumah kita tu masalah. Empai oh. kucing. Garu tak garu tu. Oh boleh garu. Kau tak tahu mana nyo atas. Alah hatu nyanyi. Baik, cau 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 kucing pula. Mai sini, tengok kita. Yes. Wa ammat ubu fa inna ma huwa minas syaitan menguak itu mari daripada syaitan fa iza tasaba ahadukum falyaruddahu mastata kalau kamu menguak kamu kena tolak maknanya kita tahan dia jangan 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 duk bertengang macam macam apa ni macam hari mau duk ngangau ke okay? cari dia malah apa fa inna ahadakum iza tasaba dhahika minhu syaitan kalau orang itu menguak maaf menguak dia tak tutup mulut lebih-lebih lagi hop bunyi tu raja kau menguak hop bunyi ah, saya tak ha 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 dia suka ah, lalu suka kalau munak dengar munak dengar saya tak suka hanguak lah lewati saya suka pasal menguak menguak cara dia mana dia dia usik kamu dia kamu dia muak jangan jadi kita nak kita lah ni kita nak lawan setan kau tak silawan kita nak suruh setel suka ke setel fras? Ah, Bila nak nguat tutup mulut. Tutup, jangan we bunyi sekali-kali. Tutup, jangan we nampak. Kalau kita ada kain tutup kain. Baik, baik. Ah, ha, jangan bagi saya suka dah. Ha. Baik, hadis ini dalam Bukhari. Tengok apa kata ulama. Ulama hadis kata apa tentang hadis ini? tu qala al-ulama, Ulama mengatakan bahawa bersin memiliki sebab terpuji. Kenapa Tuhan suka kepada bersin? Iaitu ringannya tubuh kerana sedikitnya campuran makanan yang masuk ke tubuh. Ha, dia kata jadi ringan tubuh kita. Ha, mana bila kita bersin itu, kalau kadang berak, palau, peh, berasa ringan Ini dianjurkan kerana dapat melemahkan nafsu dan memudahkan ketaatan malah kita tak pakai banyak tu lemah nafsu daripada kam eh, sedangkan menguak sebaliknya pula tulis awak Menguak sebaliknya nampak malas nampak tak aktif menjimai oleh syaitan itu dipanggil menguak wallahu alam kebalikan bukan kebaliknya sebaliknya tulis kebalikan tu tulis kod Melayu Malaysia sebaliknya Baik, hadis 743 kami riwayatkan juga dalam sahih Bukhari daripada Abu Hurairah. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza atasa ahadukum falyaqul alhamdulillah." Nah, dengar apa? Nabi kata bila kamu bersin, kamu kena kata alhamdulillah. Wal yaqul akhuhu aw sahibu. Saudara dia, kawan dia sebelah, bila dia kata Alhamdulillah, dia kena jawab, Ya Semoga Allah Ta'ala beri rahmat kepadamu. Ha. Fa'idha qala, Ya Tuan bersin tadi, kena jawab balik. Tulis, tak baca apa? Yahdikumullah. Ya, wa yusleh. Balakum. Balakum. Wow. Yahdikumullah wa yusleh. Tambah wow. Yahdikumullah wa yuslih Baalakum. Allah Ta'ala lah bagi hidayah kepada kamu Dan Allah Ta'ala memperbaiki keadaan kamu Comel ke tak comel Eh? Comel lah kita doa mendoakan Dia doa kita, kita doa ke dia Jadi kalau kita itulah dia panggil adab Adab apa? Adab kita berinteraksi sama-sama kita Jangan kita tidak beradab Ulama mengatakan kata balakum artinya keadaanmu. Allah Taala perbaiki keadaan kamu. Mai kita ambil satu lagi. Hadis 744. Kami riwayatkan dalam Sahih Bukhari dan Muslim daripada Anas dia berkata, "Ha dengar ni. Ada dua orang bersin di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dua orang bersin. Baginda menjawab bersin salah seorang, Sore lagi Nabi tak jawab. Dia bukan serentak. Orang oh, ni dekat Nabi. Oh, orang sore ni bersih. Dia kata alhamdulillah Nabi kata yarhamukallah. Sore lagi bersih dia tak kata Nabi senyap. Dia pun tak puas hati. Ha, dia tak puas hati, dia pun tanya. Maka orang yang tidak dijawab tadi protes. Oh, sahabat Nabi tak doa tadi dia protes. Dia kata ya Rasulullah, dia bersih tuan tak jawab. Kawan tu bersih, Nabi doakan kan, saya bersih tak jawab kenapa? Ha, maka Nabi jawab, Haza hamidallah ta'ala, dia ni, dia kata Alhamdulillah, mu sudah bersih tadi senyap. Ha, ini, ini dia, ini pak dia panggil SOP, maknanya, kalau orang tu bersih, dia kata Alhamdulillah, baru kita kata, Ya Kalau dia bersih, dia tak kata apa, kita kata apa? Tak usah kata apa-apa. Senyap. Ada juga ada sebagian ulama kata kita peringatkan dia. Macam mana nak ingat dia? Kita tulis kata alhamdulillah. Dia pun teringat alhamdulillah. Kita doa balik dia. Jangan jangan mula salah. Contoh dia tak kata alhamdulillah, mungkin kata yarhamukallah, dia pun alhamdulillah terbalik. No. Jangan di terbalik. Cuma kita boleh peringatkan dia, kita kata apa? Alhamdulillah. Kita okay, mencelik mata dia. Alhamdulillah. Maksudnya kita suruh dia kata Alhamdulillah Elok Supaya dia puji Allah Menyebabkan kita boleh doakan dia Ya Rahmukallah Comel tak comel? Alhamdulillah Nah, Jadi jadi dua orang ni bersih Seorang Nabi kita doa Seorang lagi kita doa Dia pun tanya Kenapa tak doa saya? Oh, macam, macam tak puas hati lah dia kan Nabi kata mung Senyak dia tu doa Haa. Tengok hadis uh, 745 Kami riwayatkan dalam Sahih Muslim daripada Abu Musa Al-Asy'ari dia berkata Aku dengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda iza atasa fa hamidallaha ta'ala fa shammituhu fa illam yahmadillah fala tusammitu nah, ini jelas Apabila salah seorang daripada kamu bersin kemudian dia puji Allah dia kata alhamdulillah maka jawablah bersin jawab dan jika dia tak puji Allah dia bersin dia senyap dia main acung. Acung kau. Maka jangan jawab. Mengus senyap juga. Cung. ayat gitu dia. Dah, dia sendiri kata acung kita pun cau, boleh. Dia kata gapo dok acung gitu. Mu cau juga kata. Ha. Nak suruh aku doa, alhamdulillah baru betul. Ha, ah, jenisnya. dia. Allahu akbar. Baiklah. Tamatlah kita apa ni tajuk awal dalam bab bersih ni yang pertama sekali, kesimpulannya Nabi kita ajar kepada kita adab bersin kalau bersin, kita kena kata Alhamdulillah orang sebelah kita doakan Ya Rahmukallah, kita jawab balik Yahdikumullah wa yusleh balaku kalau dia bersin, dia senyak, kita senyak juga tak usah duduk jawab nah, baiklah, tamatlah kita insyaAllah, kita akan sambung hadis yang ke 746 hadis 746 hadis 746 Hadis al, al bara tulis tujuh perkara kewajipan umat Islam. Dalam siri yang akan datang biiznillahi azza wajalla subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.